Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam penghujung tahun 2023. Selamat menjelang tahun 2024. Pastinya hari ini edisi terakhir 2023 Lensa IPT. Terus ikuti kami di platform media sosial dan juga di TV1, Salam Berita RTM uh, hari ini sebenarnya um, kita akan kupaskan berkenaan dengan uh, imbasan 2023 dan juga kita akan berikan kepada anda apa antara harapan-harapan mahasiswa bagi tahun Tahun 2024. Tapi saya ingatkan juga kepada anda... ...dua perkara yang pertama... ...berkenaan dengan uh, wabak COVID-19... ...yang kini semakin uh, sedikit memimbangkan. Uh, bagaimanapun kita perlu ambil langkah berjaga-jaga... ...dan pastinya anda akan terus... ...menjaga uh, keselamatan, kesihatan... ...SOP yang telah ditetapkan sebelum ini. Kalau boleh pakai mask, pakai mask... ...untuk kita jaga kesihatan. Uh, dan juga uh, kepada negeri-negeri... ...yang terlibat banjir. Ada empat negeri yang antaranya... ...Kelantan, Terengganu, Johor dan Pahang... ...yang mana... Terus Terus mencatatkan angka yang tinggi di Kelantan, terutamanya paling tinggi uh, secara keseluruhan di empat negeri adalah 15,883 angka melibatkan 5,190 uh, buah keluarga yang mana menempatkan di 64 pps. Um, pastinya agak membimbangkan jadi terus uh, jaga langkah-langkah keselamatan terutamanya kita boleh uh, pancakan sedikit antara langkah-langkah keselamatan ketika banjir uh, ada 9 langkah yang patut anda ambil uh, di mana anda sewaktu anda uh, sedang dalam keadaan banjir uh, dan itu antara langkah-langkah yang patut kita ambil bersama dan uh, di peringkat universiti dan juga kementerian pengajian tinggi ada beberapa bilik uh, gerakan dan juga talian kemasyian yang akan uh, diberikan bersama, dipancarkan bersama dan terus hubungi jika anda dalam kesusahan uh, ataupun anda uh, memerlukan bantuan uh, hubungi saja talian uh, kecemasan ataupun uh, uh, bilik gerakan uh, yang akan dipaparkan sebentar saja lagi. Baik, Kita akan berehat seketika, selepas ini kita akan bersambung dalam Lensa IPT. Jangan lupa untuk terus saksikan um, Ahad 31 Disember Naratif khas Imbasan 2023 Tapi hari ini Kita nak uh, Tanyakan kepada Mahasiswa yang hadir Di studio kita pada hari ini Berkenaan dengan Tahun 2024 Bersama kita di studio Tiga orang Di sebelah kanan saya Saudara Muhammad Aika Bin Khalid Calon Majlis Tertinggi Majlis Pokeran Pelajar Sesi 2023, 2023 2024 Universiti Malaysia Pahang Sultan Abdullah UMPSA Di tengah sana Kita bersama dengan Siti Aisyah Binti Jaini uh, Naib yang dipertua satu Majlis Perwakilan Pelajar Sesi 2022 2023 Universiti Malaysia Perlis UniMAP dan juga di sebelah hujung sana kita bersama dengan Muhammad Syarul Azmi bin Hashim Timbalan Yang Dipertua Majlis Perwakilan Pelajar Sesi 2022 2023 Universiti Tun Hussein Onn Malaysia UTHM. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam Alhamdulillah. 2023 macam ni okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Okay. Haikal tunang, Aisyah tunang. Kita je belum lagi. Kita single, tak apa. Kita single, tak apa. 2024, azam betul. tahun baru. Yes, betul. Haikal, macam mana pencapaian ataupun uh, 2023 di universiti? Ya, Alhamdulillah uh, buat pencapaian yang telah kita lakukan pada UMPSA untuk tahun 2023 ini. Yang pertama adalah Parlimen Mahasiswa itu sendiri. Mm -hmm. Di mana buat kali pertamanya nya uh, kami menjalankan dua sidang dalam satu sesi. Kemudiannya dari segi orang kata uh, kelulusan kertas kerja secara umumnya fully di-handle oleh mahasiswa itu sendiri. Mm -hmm. Kemudiannya uh, PRK uh, iaitu pilihan raya kampus itu sendiri uh, di-handle ataupun di, uh, dikendalikan oleh uh, fullynya secara mahasiswa juga. Mm. Uh, secara Orang kata secara induk dan operasi lah. Mm. Fully operational mahasiswa ni ada pertikaian juga tapi kita akan bawa kat sekejap lagi. Uh, Aisyah mula macam mana uh, Unimap kejayaan uh, yang terbaru 2023? Untuk Unimap hmm. sebenarnya apa yang dikatakan oleh saudara Haikal tadi pun sebenarnya uh, di Unimap sendiri memang kita dah praktik uh, lama dah uh, di mana semua perkara diuruskan oleh ma uh, mahasiswa 100% dan um saya rasa uh, apa yang perlu uh, apa yang saya nak uh, bagi tahu adalah uh, pencapaian uh, graduate employability which mm -hmm. is uh, kebolehpasaran graduan mm -hmm. UniMAP pada tahun 2022 adalah sebanyak 97%. Wow. Yes. Mm -hmm. Betul. Mm -hmm. Dan um apa yang lain pada tahun ini adalah di mana pembawakan um, universiti saya sendiri mm -hmm. iaitu uh, lantikan ataupun warkah pelantikan baru-baru um, ini Uh, which is semalam sahaja oh. uh, Timbalan Naib Chancellor saya sendiri hmm. uh, Profesor Mustafa hmm. uh, beliau uh, memasukkan uh, satu term iaitu keserakanan hmm. jadinya um, no longer MPP sahaja tapi sekarang MPP akan bergerak Uh, bersama-sama dengan persatuan pelajar dan oh. juga MPKK which is uh, majlis perwakilan kolej kediaman. Oh. Jadi uh, semalam selalunya kalau MPP kan, kalau waktu pelantikan tu kita buat MPP saja. Kalau MPKK MPKK saja tapi bukan di Unimap kerana Unimap semalam kita Uh, Raihkan bersama. Hmm. Uh -uh. Dia tak selek lah. Betul, tak selek. <laughs> betul. Kalau <laughs> uh, Syarul pula macam mana uh, UTHM? Okey, dari segi UTHM, uh, seperti mana kita tahu, untuk 2023 kita ada term pemekasan mahasiswa. Okay. Saya rasa itu antara impak yang paling, paling besar sekali lah. Hmm. So, maaf sebab so saya agak tak dengar sangat mm, <laughs> sakit tekak <work> so. <laughs> ha, ok uh, so kalau kita nampak sekarang ni uh, semua universiti kita dah uh, menjalani uh, pembekasan mahasiswa jadinya kalau tengok balik pada dua-dua dari segi parlimen mahasiswa dari segi program-program semua memang dihandle sepenuhnya oleh pelajar sendiri dan juga memang uh, untuk UTSM memang kami dah luluskan paperwork semua untuk 5,000 dan ke bawah Hmm. Uh -huh. Itu rasa impak paling besar sebenarnya. Okey. Kalau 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 di UMPSA uh, pun yeah. samalah kata kerja tu akan diluluskan uh, ah yeah. di, di 5000 ke bawah. Itu itu angkanya. Ah uh, itu angkanya dan dari segi kewangan juga hampir 1 juta. Oh. telah diluluskan. Macam mana eh kalau uh, kuasa mutlak tu diberikan kepada mahasiswa ya kita, kita mahasiswa hmm. mungkin rasa ialah bagus tapi dari segi a uh, cara kerja universiti tu sendiri macam mana? Ekal jadi dari segi kuasa mutlak itulah kan. Uh, saya rasa yang pertama adalah kuasa itulah. Uh, mahasiswa memang layak untuk diberikan kuasa tapi dari segi mutlak ataupun tidak kebergantungan kepada uh, kementerian itu sendiri hmm. ataupun kerajaan ataupun uh, universiti itu sendiri. Kerana saya rasa uh, mahasiswa itu juga uh, wajar untuk diberikan kuasa kerana hmm. uh, apa yang mereka hadapi itu orang kata kena apa yang mereka hadapi itu akan mereka hadap selepas habis belajar. Hmm. Kemudiannya uh, orang kata dalam kuasa ni juga dia datang sekali dengan tanggungjawab dan hmm. tanggungjawab itu juga datanglah sekali dengan risiko-risikonya lah. Jadi hmm. uh, di sinilah orang kata uh, kepimpinan mahasiswa itu sendiri melalui pemaksaan mahasiswa orang kata dipupuk Uh, hmm. untuk menjadikan seorang uh, mahasiswa yang berkempinan. Hmm. Kepimpinan mahasiswa, Syarul, kalau nak ikutkan uh, untuk kita nak... Uh, jalankan satu kata kerja ataupun approve satu kata kerja proses ni macam mana? Ok, untuk di UTHM saya tahu macam mana universiti ha. lain macam mana ha. universiti UTHM uh, apabila mereka submit di dalam platform dekat Uh, satu form lah uh, okay. saya ada satu form tu dia akan sambil kemudian dia akan uh, lay, dia ada by layer dia okay. uh, bermula dengan NWDP mm -hmm. dia akan semak dari segi format dan sebagainya kemudian sekiranya lulus diperaku akan terus kepada benda hari uh, sorry uh, setiausaha hmm. setiausaha akan tengok dari segi belanjawan hmm. belanjawan anggaran belanjawan dan sebagainya MPP dan, lah setiausaha MPP MPP. Okay. Uh, MPP. dan last sekali adalah kelulusan kertas kerja uh, kelulusan kertas kerja uh, yang diluluskan adalah saya dan juga Amsyah hmm. Amish, uh, saya punya WDP. Okay. Uh, so sampai dah habis tu, terus dia boleh jalankan program. Uh, okay. Itu untuk 5K ke bawah. Tapi kalau 5K ke atas, uh, -huh. uh dia akan pergi ke terus kepada uh, YDP dan juga NYDP. Hmm. Eh, YDP dan juga saya. Oh. Amsyar dan juga saya lah. Uh, kami peraku. Amsyar dan juga uh, awak. <laughs> Sebab kami ada dua. Dia cerita Amsyar macam orang semua kena. Okey, uh, okay, <laughs> YDP dan juga saya. Ah, okey. Uh, YDP okay. okay. dan saya. Okay, okay, so dia akan, lulu, uh, kami akan peraku. Kemudian dia akan terus kepada PHCP. Oh. Betul. Uh, okay. Dia macam tu. Sama lah, semua sama. Uh, Aisyah? Macam saya, uh -huh. kalau Unimap dia beza sikit. Um, paperwork kami 100%. peratus. Mm -hmm. Tapi uh, MVP Unimap, kita ada wujudkan pada sisi saya kami uh -huh. uh, MPP sesi 22 23 kami wujudkan jawatan kuasa khas di mana uh -huh. ada dua jawatan kuasa uh, yang pertama adalah jawatan kuasa menguruskan kewangan uh -huh. yang kedua adalah jawatan kuasa aktiviti jadinya bila mahasiswa ni dia nak uh, apply kan pro uh, proposal tu uh -huh. dia akan melalui dulu uh, jawatan kuasa aktiviti di mana jawatan uh, kuasa aktiviti ni terdiri daripada MPP juga yang uh, terpilihlah mereka akan uh, tengok aktiviti tu kena ke tak, ada yang tak okey ke bila dah lulus kat situ baru dia move ke, kepada jawatan kuasa kewangan dan jawatan kuasa kewangan um, di uh, ketuai oleh bendahari kami sendiri dan jika lulus dari segi kewangan sebab uh, kami ada apa apa Betul. tu Betul. apa ah, <laughs> uh, apa tu kewangan punya lah kan yang kita kena rujuk kemudian uh, YDP luluskan Ah, hmm. Tapi sama juga lah, ah, ada juga uh, dia punya ah, layer-layer tu. Ya. Layer-layer -layer dia. Oh, saya betul teringat. Ah. Oh, toko wangan. Oh, toko ah, wangan. Kami ada toko Kewangan. Oh betul. Yes. Oh, ko bukan to. Oh ko. Ko atau to. To toko Oh okey. okay. okay, okay. Tor. Tor. Jadi kalau UMPSA, uh, uh, saya percaya kalau ini lebih kurang sama lah keadaannya. Kalau di UMPSA, contohlah 10 kita kerja yang dihantar, berapa peratus yang akan lulus? antara 10. Ah uh, antara 10 itulah okay, mungkin orang kata 8 daripada 10 tu mungkin diluluskan mengikut kita tengok dalam masa uh, bajet yang pertama. Kerana mm -hmm. setiap uh, ataupun kelab yang kita dah hantar itu mempunyai bajet mereka tersendirlah. Ah mm. uh, dan kemudian dari segi impak kami kita tengok adalah adakah impak itu memberi suatu impak yang besar mm -hmm. ataupun impak yang orang kata biasa ataupun kecil lah saja. Hmm kalau ikutkan sebelum sebelum daripada kita bagi kasumutak kat mahasiswa mm -mm. dengan selepas ni ada tak perbezaan belanja bajet dia tu mungkin lepas daripada mahasiswa take over semua ni bajet lagi tinggi ke macam mana sama belanja je belanja dia tu sama je sama je hmm. cuma daripada saya sendiri kalau uh, di TSM kami tengok kalau contohnya kelab uh, tu aktif kami akan tahun depan kami akan tingkat lagi dari segi dia punya bajet setiap kelab tu oh. Aa, sebab kita tu boleh tengok kan ada kelab yang aktif ada kelab yang tak aktif yang kelab tak aktif tu kita bagi sedikit sajalah untuk kelab yang aktif kita bagi lebih lagi daripada sebelum ni oh dia select macam tu pula eh bagus kan ha? apa tu saya pun baru tahu sebenarnya UTSM dari segi pem pembahagian duit tu dia mengikut aktif ke tak aktif ya betul oh. sebab apa kak sebab kita nak cover lip sebelah ada kelab yang aktif dan kebanyakan kurang mereka memang nak buat program <coughs> memang jalan <coughs> ke program so <coughs> <coughs> kalau dia minta Uh, tinggi kan kita bagilah Oh uh, tapi tak ada lah macam terus 5k tak ada. Oh. Kita bagi peringkat peringkatlah. Selalunya kalau yang bajet-bajet tinggi tu tiba tanya kan masalah bajet-bajet <laughs> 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 tinggi tu maksudnya yang ada satu kelab sajakah ataupun kena collaborate dengan kelab-kelab lain ke macam mana? Dia macam dekat UTESian memang ada banyak ah uh, kelab-kelab ni memang aktif. Hmm. Uh, saya rasa dekat universiti lain pun sama juga, hmm. memang aktif. Hmm. Cuma ni kalau di UTESian uh, ada kelab macam-macam. So kalau dia ah uh, menggunakan peruntukan yang banyak mm -hmm. uh, tiada masalah boleh je cuma ni ikut kepada bajet mereka lah contohnya kalau bajet mereka 3000 saja mm -hmm. Uh, so kami luluskan 3000 saja ke bawah oh uh, tapi kebanyakan ni masih sekarang dah uh, dah bagus sekarang di mana mereka dapat sponsor dapat sponsor macam-macam mm -hmm. Oh. So memang senang sebenarnya. So bajet mereka uh, contohlah 3000 2000 mm -hmm. minta dekat, dekat universiti. Okey. Dan selebihnya dia minta kepada uh, sponsorship daripada luar. Oh. Ha. So total bajet semua dalam 10k ke atas. 10k ke atas. Ah, ha. so berimpak lah program tu sebenarnya. Faham, faham, faham. Banyak lagi sebenarnya kita nak tahu. Uh, mungkin terjawab berkenaan dengan kuasa mutlak mahasiswa. Tapi depan ni kita ada banyak lagi berkenaan dengan imbasan 2023. Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Bersama kembali dalam lensa IPT pastinya masih lagi dalam topik yang sama harapan mahasiswa bagi tahun 2024 tadi kita dah cakap sikit berkenaan dengan uh, ya kuasa dari segi nak luluskan kita kerja dalam universiti dalam kampus um, dari segi pemeriksaan mahasiswa pula mungkin ada benda lain yang nak disentuh bagi tahun 2023 hmm. Aisyah uh, uh, bagi saya uh, bagi saya um, pemeriksaan mahasiswa di Unimap tu saya, saya boleh katakan dah capailah Hmm. bagi saya lah. Sebab uh, boleh dikatakan uh, even pemilihan untuk majlis perwakilan kolej kediaman kami dah melakukannya secara PRK di mana MPKK juga perlu berkempen hmm. dan perlu bertanding uh, kiranya student akan undi lah. Macam hmm. sebelum ni uh, saya tahu sebab saya pun juga uh, merupakan uh, MPKK sebelum ni hmm. uh, jadinya uh, seperti yang dikatakan oleh Encik Hirman lah ketua bahagian mahasiswa holistik kan hmm. uh, beliau mengatakan bahawa in order untuk MPKK ni naik setanding dengan MPP, dia kena elected not appointed. Jadi uh, UniMap dah praktis uh, dah praktiskanlah benda tu tahun ni. Jadi hmm. saya boleh katakan uh, semua memang mahasiswa lah. Hmm. Uh, pemekasan mahasiswa tu mm um, dah, dah tercapai lah. Okey baik. Kalau di UMPSA uh, <coughs> pemekasan mahasiswa dari segi um, suara tu masih lagi uh, orang kata uh, di disekat ataupun dah Free macam yang diharapkan. Okey, jadi dari segi pemangkasan siswa di UMPSA itu sendiri, mm. orang kata fully telah diberikan autonomi mahasiswa itu sendirilah, mm -hmm. di mana suara mahasiswa orang kata dapat dinaikkan ke dalam meeting meeting atau apa-musyarap-musyarap yang penting. Mm -hmm. Kedainya seperti sama, sama juga macam Unimap, mm -hmm. di mana bukan setakat MPP sahaja, tapi orang kata dalam kelab fakulti juga kami melaksanakan PRK itu sendiri bagi hmm. orang kata a uh, untuk pemilihan jawatan-jawatan uh, tinggi dan juga SKSK dan yang lainlah jadi mereka juga perlu berkempen. Hmm. Baik. Kalau kalau kita ikutkan a um, ini mungkin laris sikit dari segi pengesahan mahasiswa. Kalau dulu uh, kita ingat Syarul uh, kita nak berkempen ni nak mansuhkan aku tapi sekarang ni aku tak dimasukkan tapi dipindah. Pendapat uh, Syarul macam mana? Okey. Oh, aku eh, mm -hmm. aku ni memang hangat diperdebatkan sebenarnya sampai ke uh -huh. universiti uh -huh. semua peringkat uh, atasan division uh, universiti bersama juga kan. Mm -hmm. Okey, dari segi aku kita kena faham aku tu apa yang terkandung dalam aku tu. Mm -hmm. So kita ada 27 section. So untuk dalam aku ada dua saja uh, mengenai mahasiswa. Mm -hmm. Jadi kalau kita tengok uh, bagi saya pendapat saya lah tak perlu pun dimasukkan, tapi perlu tambah baik mm -hmm. atau perlu dipindah, mengikut mm -hmm. semasa dan semasa. Uh, sebab sekarang ni dari segi pembiayaan sama mahasiswa. So kita pindah untuk mm -hmm. uh, berikan yang terbaiklah kepada mahasiswa itu. Mm hmm. So memang saya punya poin saya adalah tak perlu dimasukkan. Mm hmm. Mm -hmm. So, kalau ikutkan uh, akta universiti, college uh, university atauku, sembasium satu -hmm. ni dia bukan saja kepada mahasiswa tapi juga kepada ya, kakitangan universiti, mm -hmm. kepada pensyarah universiti, mm -hmm. uh, yang kini mungkin mereka boleh bebas berpolitik uh, dalam mana-mana parti politik walaupun mereka di bawah universiti. Kalau uh, pendapat uh, Shalom, macam mana? Setuju ataupun oh tak? Hai kan. Eh, hai kan. rasa ni ah. Um, maaf, tadi setuju dari segi apa? ah setuju tak kalau kalau di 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 ke atau oh, dimasukkan jadi uh, pada pendapat saya uh -huh. cukuplah akta aku itu orang kata dipinda sebab kalau kita lihat uh, akta yang sekarang cukuk banyak menyebelahi hak mahasiswa mahasiswa itu sendiri hmm. uh, disebabkan orang kata kena um, kalau kita tengok uh, pemaksaan mahasiswa itu telah diterapkan dan hmm. secara orang kata, secara terbuka dan memberikan mahasiswa itu Menyu uh, bersuara mm -hmm. Memahami dan learn the process of kata the reality lah mm -hmm. uh, Kemudiannya uh, kalau kita tengok uh, Dari seginya orang kata uh, Dari segi akta aku tu sekiranya bagi saya lah Untuk akta aku tu ataupun universiti-universiti awal di Malaysia ini Orang kata terlahirnya Ataupun terbinanya punca kuasa ni adalah akta aku itu sendiri. Hmm. Jadi, sekiranya akta aku itu dimansuhkan hmm. macam mana uh, universiti uh, ataupun universiti, universiti awal di Malaysia ini untuk berdiri sebagai institusi uh, pengajian tinggi hmm jadi uh, Ya, jadi kalau Saya rasa kalau nak tambahkan apa yang Haika cakap Apa yang saya faham lah Apa yang Haika cakap adalah aku tu, saya pun tak setuju kalau dimasukkan It's better untuk kita pindah Justifikasi saya sama dengan Syahrul Syahrul nak main dengan Dengan Syahrul Di mana dalam aku tu Bukannya semua tu melibatkan mahasiswa Dan aku ni sebenarnya adalah Satu orang kata apa Eh? benda yang disebabkan dia adanya universiti. Jadi kalau nak masukkan 100% dengan kita yang nak orang kata senaraikan balik kan hmm. benda baharu mengambil masa. Dan dia akan juga terkesan kepada pelbagai pihak. Dan kalau mahasiswa tu saya rasa bagi pihak mahasiswa lah kan. Kalau kita masih lagi nak fight, nak masuk, nak masuk, boleh kata saya boleh saya katakan agak pentingkan diri sendirilah. Sebab kita ni Fikirkan, tak fikir orang lain lah. Sebab okay. staff, uh, lecturer kan, pesara, uh, pengurusan tu semua juga you know ahli universiti uh, <laughs> kalau tanpa dia tanpa tanpa kita tanpa dia tanpa kita juga macam uh, <laughs> tu ada vice besar samalah <laughs> <laughs> maksudnya uh, kalau kalau macam ni sharul kalau kita ikutkan um, kan kita bebas berpolitik dan sebagainya tak ke akan jadi satu mungkin satu tahap kita akan jadi mungkin sedikit agresif dalam menegakkan yalah um, semangat asal pihak parti ni kan uh, antara hmm. mungkin kalangan mahasiswa dan juga pensyarah macam mana sharul Okey dari segi berpolitik ni mm -hmm. uh, macam dalam UTHM kami uh, kalau ikut balik kepada election lah. Jadi saya pun kami pun ber, by party sebenarnya. propsi lah orang panggil. Mm -hmm. So <coughs> ya Allah. <Ma>. So, <laughs> okey so kalau tengok balik a uh, daripada UTHM memang kami memang jalankan uh, berpolitik dalam kampus. So memang uh, kalau nak bertanding ke apa memang kena masuk dalam proksi dulu mm -hmm. kemudian bawa ada election. So mm -hmm. bagi saya saya nampak sekarang ni dah beberapa tahun-tahun dah -tahun kami buat macam ni memang okey tak ada masalah. Okey ah uh, takde pun agresif memanglah ada agresif circuit mm. tapi tak masalah pun hmm baik um itu berkenaan dengan AUKU mungkin kita dah uh, seluruh ni pun yang SIPT ada ketengahkan isu AUKU ini satu jam kita bicara dengan a uh, tak silap saya Dato Syata berkenaan dengan isu AUKU ini sendiri uh, alhamdulillah mungkin dapat sedikit feedback daripada penonton dan hari ini uh, mungkin kita a uh, tanyakan juga berkenaan dengan uh, kos sara hidup mahasiswa di universiti Haikal jadi okay, untuk kos sehari hidup di universiti ini bagi saya dalam keadaan ekonomi yang bagi saya yang macam agak kurang stabil lah kan. Mm -hmm. Jadi uh, antara inisiatif-inisiatif UMPSA sendirilah orang kata bagi untuk menangani kos-kos sehari -kos mm -hmm. hidup ini. Mm. uh, ke kan tadi. Okey, tadi yang pertama ya kita memberikan juga orang kata dari segi Kupon IKASIH lah... Mana oh. kupon ni... Kita bagi kepada... Golongan-golongan B40... Mahasiswa ini... Bagi orang kata... Mengurangkan beban dia... Dalam menangan... Kos hari hidup... Di universiti itu sendiri... Hmm. Kemudian ada juga... Kita sediakan mungkin... Dari segi... Campus pantry... Hmm. Mungkin kita sediakan... Beberapa orang kata... Makanan... Dari segi... Makanan-makanan makanan, makanan, makanan kering... Hmm. Kemudian ada juga... Barang-barangan... peralatan diri sendirilah... 嗯，没。Mm. <Yeah. S 1> Haikal uh, tergerak mungkin teringat tunang. <laughs> Dikin jadi macam Aisyah kena ajak tunang datang studio. Huh? <laughs> Tapi uh, Aisyah kalau kalau di uh, universiti sendiri macam mana Kalau sari hidup sekarang? Hmm, kalau kau hari hidup mm. di Perlis kan? Mm. Uh, saya unimap Perlis jadi mm. kita tahulah Perlis ni orang kata heaven lah kalau datang dengan pemandangan. Dan oh. kebanyakan makanan pun murah uh, kalau nak oh. dibandingkan kita duduk di KL ke di, di PSA ke kan? Mm. Jadi so far lah uh, okey je dan sebenarnya pelajar UniMap tu sendiri pun terdiri kebanyakannya adalah daripada kalangan B40 ha. uh, B40 jadinya um, saya rasa dengan sekarang kan kita ada rahmah, menu hmm, rahmah, dan sebagainya. Benda itu sebenarnya sangat membantu hmm. mahasiswa di universiti lah bukan University uni Map saja dan Food Bank dan sebagainya. Saya yakin semua universiti pun ada melakukan benda itu kan yeah. untuk membantu meringankan uh, mahasiswa dan juga dari pihak HePa uh, sendiri pun hmm. um, kami ada juga inisiatif-inisiatif inisiatif yang kita provide. Aa, apa tu, bantuan. Mungkin dari, uh, even dari segi kewangan, hmm. jika ada para pelajar, kami sentiasa cakna lah. Kalau ada para pelajar yang memerlukan bantuan, tak kisah dari segi makanan ke, dari segi uh, duit ke, mm -hmm. uh, mereka sentiasa bebas dan uh, terbuka lah untuk meminta bantuan. Hmm. Saya rasa kalau uh, di UMPSA dan juga UNIMAP, dia agak dia eh, jauh daripada bandar sikit kalau uh, UTHM ni dekat sikit dengan bandar jadi mungkin struggle dia lain sikit. Tapi persoalannya Syarul... Mm. chowai, ha katanya <laughs> ha, kalau dia. nak kalau nak egokkan di bandar ni ialah mm. struggle lebih sikit. Jadi apa yang utama sebenarnya? Adakah kita ni student kena cari duit lebih ataupun kita kena uruskan kewangan dengan baik? Okey, untuk uh, uruskan kewangan dan juga untuk cari duit lebih, duit bukit lebih lah mm. uh, ataupun orang panggil apa? Jana pendapatan lah. Mm. Okey, form uh, pendapat saya yang paling penting sekali pengurusan kewangan sebenarnya. Hmm. Sebab so, apa kita tahu, even duit kita banyak sekalipun kalau tak dapat urus dengan baik, hmm. Uh, tak guna juga kan. Dia cakap so, cakap pasal diri dia, dia tu. <laughs> <laughs> duit dia okay. banyak okay. tu. Eh, tak ha, ada. Eh. Sambung okay. <coughs> okay. so kalau tengok balik, uh, dari segi uh, untuk kos hari hidup ini, uh, menjadi pendapatan ataupun uruskan kewangan. First sekali, kita kena tengok dari segi uruskan kewangan kita. So, hmm. Uh, majoriti uh, mahasiswa ada dapat PTPTN, ada dapat scholarship dan sebagainya. So dia kena tengok dari segi dia punya belanjawan dia semua. So dia kena uruskan kewangan dia dulu. Ah hmm. kadang-kadang dia dapat PTPTN, kadang-kadang boros. Dapat mahasiswa, kadang-kadang boros. So first thing kita kena tengok pengurusan kewangan tu. Tapi saya tak tak kata setuju tentang jana pendapatan. Hmm. Saya setuju juga sebab saya pun sendiri jana pendapatan juga. Hmm. Sebab apa kita nak ada saving dalam duit poket kita lah. So hmm. Uh, pendapat saya, dua-dua ni sangat penting. Hmm. Ah, ha, itu sangat penting. Jadi yang paling penting sekali adalah pengurusan kewangan lah sebenarnya. Hmm. Kalau macam Haikal, cenderung ke mana? Urus kewangan ke jana pendapatan? Uh, kalau saya, saya cenderung lebih kepada untuk uh, penjanaan pendapatan itu sendirilah. Oh. Itu kalau, ini. kalau, tapi kalau di ASA, <coughs> dia macam mana? Um, uh, yalah kalau nak buat e-hailing, p-hailing dekat, yeah. dekat UMPSA itu, boleh ke? Adakah? Ada selalunya ram uh, banyak student yang buat e-healing itu orang kata waktu weekend lah kebanyakannya. Oh. So, student ni akan buat pergi sebab contoh ke TSK Terminal Sentral Kuantan. Mudahnya oh. ada juga dia pergi ke mall-mall uh, ataupun uh, pergi ke sebab kita ni jauh sikit daripada uh, bandar mungkin dia orang nak pergi ke Taman Tas orang kata di situ ada kata lubuk orang kata ada KFC, pizza hat oh. dan sebagainya. Jadi Jangan sebut masak. dia tak sponsor. Ah. ah okay. Jadi itu ada pusat-pusat tumpuan ah. lah. Ah, okay, okay, okay. Ah. Tapi maksudnya ada lah benda tu kan. Ah, ada lah. Um, nak cakap <laughs> apa Unimap tak ada grab kan. <laughs> itu cakap lagi. <laughs> <laughs> ah, tapi kalau uh, uh, betul Unimap pula macam mana? Uh, Unimap mm. maksudnya dari segi apa? E-hailing tadi. Ah, uh, E-hailing. Uh, pelajar boleh ke ataupun uh, disekat? Okay. Boleh. Boleh. tak boleh. ada. Tak ada sekat apa-apa pun. Tambah-tambah mm. uh, eh tambah pula apa tu Unimap ni kan bukan orang kata apa? Bukan, Uni Map di Perlis, Perlis jadi Uni Map, oh, ha, gitu. Pak oh, okay. kami kan, Kolej kediaman kan, uh, di setiap daerah kan, Arau, Kangar, oh, yeah, ha, ya, Kolej kediaman kami. Siapa? Jadi memang uh, pelajar tu ramai sangat. Hmm. Contoh macam saya pun sebelum ni uh, saya duduk di Padang, di kampus Universiti Alam dekat dengan Padang Besar. Jadinya kalau nak pergi ke pekan lah Kangar tu hmm. sangatlah jauh. 30 minit 30 minit. <laughs> ya. ya. Kalau bas tak ada, sudah tentulah mereka akan guna option yang seterusnya. Hmm. Tapi ni map dia dia ada kira macam uh, bandar universiti. Eh? Betul. Ah uh, dia ada dua universiti lain Saya lupa universiti ha? apa? Ada Bukan? UiTM. Ah, jadi kuranglah nanti kita, kita bincang. <laughs> <laughs> Tapi uh, kalau kita ikutkan, a um, jana pendapatan atau urus kewangan a uh, Syarul tak ke bagi bebanan dekat pelajar tu? lagi kalau di Belanda kalau kalau uh, macam kawan-kawan Haikal mungkin dia weekend je kalau kita kat bandar ni lagi kalau dulu Syah Alam kita pun Syah Alam dulu hmm, habis kelas terus sambung hmm, buat uh, a healing tea healing. Hmm. Uh, soalan ni uh, tak tak membebankan ke pelajar tu? Okey, uh, rasanya dia tengok pada individu jugalah. Sebab ada certain pelajar yang macam di UTM kami ada uh. macam healing ni. Uh, tapi buat sendiri bukannya Uh, company itulah uh, uh -huh. so memang buat sendiri memang dalam tu ada kami ada telegram sendiri uh -huh. uh, so kita dinamakan sebagai healing ya. so oh. apabila pelajar nak dapatkan uh, apa ni grab ke dan sebagainya uh, hmm. tersebut pula ok so uh -huh. ambil saja ambil saja dan order terus dapat Ha. Uh, tapi kalau tengok balik, uh, dari universiti kita, kita dah ada pusat tanggungjawab. Hmm. Uh, pusat te uh, macam kami ada, saya, UTHM ada pusat uh, Teknosawan universiti. Okay. So mereka menggalakkan kepada para pelajar, pelajar untuk jana pendapatan, untuk buat company, hmm. untuk uh, start dapat sahaja income. Oh. So sebenarnya benda ni dapat approval daripada PTJ sendiri. So wow. which is bagus lah sebenarnya hmm. Ha, sebab Utation pun ke arah GT 2030 Global, mm. global Technopan University hmm. Ha, so that's why Memang galakkan lah Rasanya kita tambah satu lagi Uruskan masa dengan betul ha. Oh betul ha. Uruskan masa betul <laughs> Tapi bagi saya ha. pokok pangkalnya diri sendiri lah ha. Ya betul ya, ya, Individu sendiri Betul ya. lah Banyak lagi uh, imbasan kita akan bawakan sebenarnya Tapi kita akan berehat sekejap Banyak sasul ini Kita kembali selepas 9 Lensa IPT Terima <laughs> kasih Lensa IPT masih lagi dalam tajuk recap 2023 harapan 2024 uh, tadi kita dah cerita berkenaan dengan apa yang eh? kita dah cerita kerja belajar belajar kerja ni macam mana nak uruskan masa macam mana nak uruskan duit uh, kita nak tanya juga um, kita dah belajar lama-lama ni Haikal yes, belajar, belajar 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 tapi kerja bidang lain Ha, pendapat macam mana? Okay, jadi pendapat saya lah kan untuk <laughs> kita belajar penat-penat tapi kita esoknya kita kerja bidang lain dah kan. Okay, esoklah ah, tahun. Bukan lepas, <laughs> <telak> <laughs> lepas, -lepas <laughs> tahun. Lepas tahun. tahun. Macam mana Tarikal? Okey jadi bagi saya kerja ini mungkin saya kata ia rezeki. Jadi rezeki ini orang kata Tuhan yang aturkan. Allah. Sebab kalau rederoin. Tu Jadi, aa, kan? ha, jadi mungkin aa, saya bukan nak kata apa tapi aa, contohlah mungkinlah sebagai saya se sekarang aa, saya belajar aa, mechanical engineering mm -mm. tapi saya mencuri bidang MPP kan. Mungkin esok mm -mm. rasa saya jadi pengacara ke. Oh ada cerita atau, <laughs> ataupun aa, tadi cakap aa. rezeki aturan Tuhan. Okey, lepas tu. Okey, lepas uh, tu Uh, mungkin uh, dalam orang kata, dalam kita apa yang kita buat sekarang ni ha jadi mungkin sekarang saya bidang dan terjun dalam bidang MPP ini mm -hmm. mungkin uh, saya belajar nanti keesokannya saya pun tak tahu mungkin saya terjun ke bidang korprat pula ke oh eh uh, hey, tapi sekarang Haika uh, jurusan apa eh ah uh, pure mechanical engineering eh Oh sama sambung. Ha. Pastu kalau uh, Aisyah pula macam mana pendapat kalau kita dah ialah belajar dalam 4 tahun contoh dalam bidang uh, engineering tapi keluarnya kerja dalam bidang yang lain. Tak ada ke macam harapan ataupun struktur yang perlu diberi kepada KPT? Uh, macam saya uh -huh. uh, saya percaya kalau isu ni sebenarnya hangat lah. contoh uh -huh. eh macam uh -huh. saya cakap ee uh, keboleh pasaran graduan UniMax 97%. Uh -huh. Tapi ada juga beberapa orang yang pertikaikan bahawa 97% tu betul ke 97% tu kerja dalam dalam bidang dia. Uh -huh. Tapi saya yakin uh, untuk dari segi ekonomi kita sekarang kan mungkin duit tu adalah lebih utama. Jadinya hmm. ada sesetengah pihak yang berasa bahawa tak apa, asalkan dapat kerja okeylah. Hmm. Tapi ada juga beberapa pihak yang berfikiran bahawa penat ni belajar 4 tahun tapi hmm. keluar je tak dapat contoh macam UniMap, University Engineering. Hmm. Jadinya kan uh, kalau ikut saya lah sebagai seorang student engineering sebenarnya kenapa mereka yang graduate tak dapat uh, sambung, uh, uh, tak dapat kerja dalam bidang yang yang sama adalah kerana industri pada masa kini lebih memilih uh, para pelajar yang berskill skip full mm. dan kebanyakannya kalau nak mencari pekerjaan pun semua akan uh, dekat requirement akan cakap at least nak kena ada experience setahun dua tahun tapi pelajar yang grad ni fresh grad mana ada experience kan mm -hmm. jadi hasrat saya kepada saya tak, tak pasti sama ada benda ni adalah kepada KPT ataupun secara amnya lah mm -hmm. uh, apa yang saya terfikir adalah Why not hmm. kita wujudkan uh, sponsorship baru, para sponsorship baru tapi khusus untuk sponsor uh, para mahasiswa yang ingin uh, orang kata ambil sijil, sijil-sijil penting untuk sebab kita tahu kan sijil-sijil penting teknikal ni mahal. Ada yang cecah beribu-ribu. Jadi tak mampu. Kiranya kalau adanya wujudnya European uh, pihak, pihak Sponsorship ni bolehlah uh, mahasiswa kita apply sponsorship tu khusus untuk mereka uh, Ambil lah uh, sijil apa-apa dan at least sebelum dia graduate dia dah ada dah. Banyak dah sijil-sijil dia yang dia dah prepare experience untuk dia move to next lah after hmm. habis belajar. Saya rasa benda tu dapat membantu mahasiswa dengan lebih lagi supaya mereka habis je belajar boleh senang dapat kerjalah. Dan yang kedua uh, saya rasa ianya berdasarkan research baru-baru ni... Uh, mantan eh mantan menteri KPT nah, uh, tak aduk, tak aduk, tak uh, Datuk Seri Kalil Nudin tak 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 uh, datang ke UniMap lah untuk lawatan uh, apa akademik eh lawatan uh, lawatan YB tak uh, tak uh, dia ada kata uh, berkenaan dia ada sentuh juga berkenaan dengan graduate employability tu tak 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 dan dan uh, UniMap kan engineering jadinya tak tak more kepada TVET hmm. tapi dia kata uh, dia nasihatkan bahawa university yang TVET ni untuk memperbanyakkan lagi research tapi research ni lebih kepada kita buat research apa yang industri perlukan. Jadi contohlah macam sekarang ni industri ada banyak perkara yang mereka memerlukan bantuan. Jadi why not uh, mahasiswa di universiti ni ambil um, kekurangan industri tu dan kita buat research pasal benda tu. Oh. Jadi benda tu serba sedikit dapatlah membantu industri dan pelajar tu sudah tentu uh, orang kata apa habis dia belajar kiranya dia punya keboleh pasaran tu akan lebih tinggi lah Saya rasa itu dua perkara yang uh, insyaallah dapat membantu uh, oh. untuk mahasiswa mendapatkan pekerjaan apa yang mereka belajar lah bidang mereka hmm. satu lagi isu uh, Syarul berkenaan dengan belajar lain kerja lain ni sebab bila tu kerja ni uh, terutamanya bila dalam kerajaan dia nak naik pangkat tu sikit susah Uh, ada sedikit uh, benda yang nak diperhalusi tu agak sedikit susah untuk mereka nak naik pangkat kena ambil sijil uh, perurusan lain untuk mereka naik pangkat. Pendapat sharum macam mana eh untuk uh, mungkin universiti ni ada saluran yang mungkin habis je belajar dah ada saluran untuk mereka kerja ke apa ke? Oh saluran. Uh, hmm. jadi kalau tengok balik uh, di universiti kita uh, dia maksudnya saluran pergi ke kerja bidang kecana? bidang yang dia belajar. Okey. Ah hmm. uh, Anak-anak ah, mereka kena cari sendirilah, hmm. ah, kena cari sendirilah tapi sekarang ni kalau kita tengok kepulauan pasaran graduan hmm. macam mana yang tadi Aisyah beritahu pelajar-pelajar uh, anak-anak kena ada soft skill, hmm. pelajar hmm. kena ada tiga benda, pelajar kena ada soft skill, kena aktif sebab industri sekarang kalau tengok saya baru habis intern hmm. mereka memerlukan pelajar-pelajar uh, yang aktif untuk untuk hmm. diserap masuk so antara ni uh, kena aktif dalam program, ada jawatan dalam universiti dan sebagainya hmm. so Uh, dan juga yang ketiga, mahasiswa sekarang perlu bersifat uh, keusahawanan. Uh, ke arah mahasiswa holistik lah. Sebab hmm. apa kalau tengok balik, uh, mahasiswa sekarang, ya yeah, saya faham, ada yang, ada satu universiti yang keboleh pasaran, keboleh pasaran gaduan dia tinggi. Hmm. Ada yang biasa-biasa dan sebagainya. Jadinya, uh, kita tengok peluang pekerjaan sekarang, sekarang pun dah makin berkurang disebabkan competition. Hmm. Uh, macam course engineering, sangat ramai. Jadinya, Uh, macam di ITSM kami ke arah GT 20, 2030 di mana Global Technical University di mana uh, kita melahirkan uh, graduan-graduan ni buka company sendiri dan run dia punya company uh, hmm. tak semestinya kita jadi engineer kita habis engineer kena jadi engineer so kita boleh buka company sendiri dan teruskan dengan kita punya syarikat hmm. uh, macam tu betul tu so, ah. Jadi kalau uh, kalau kita ikutkan um, soft skill tu sebenarnya dia bermula daripada uh, universiti. Kalau di uh, UNPAS ini apa antara kita kata program-program usaha-usaha untuk naikkan lagi soft skill di universiti selain daripada yang ada dalam silibus uh, di di kelas tu. Dari segi untuk menaikkan soft skill itu sendiri kami juga uh, ada laksanakan uh, mungkin sebagai contohnya program-program berkaitan engineering dari segi soft skill Mungkin um, segi CAD CAM itu sendiri, hmm. uh, ataupun CAD CAM tu macam dia apps engineering lah orang kata uh, 3D punya ni lah kan. Hmm. Uh, Kudanya uh, ada juga orang kata kursus-kursus uh, dari segi nak tarafkan uh, soft skill itu sendiri. Hmm. Kalau di uh, uni map um, apa yang yang antaranya? Um, bagi saya mm -hmm. saya pun setuju apa yang Sharul cakap di mana mm -hmm. in order untuk kita uh, tingkatkan kita punya soft skills, sebenarnya individu tu sendiri dia kena orang kata apa saya ada satu uh, ayat yang saya selalu tetap uh, terapkan dalam diri saya mm -hmm. which is uh, you don't have to be great to start but you have to start to be great So jadinya, okay. uh, dia macam, kita kalau tengok orang kan, orang yang uh, perform, bercakap, kita selalu rasa macam nak jadi macam dia, nak jadi macam dia, tapi kita tak set. Mm. Tak start. Jadi kalau dekat Unimap sendiri, uh, saya yakin uh, apa yang universiti boleh bantu, uh, bantu, apa yang Unimap bantu untuk student, melahirkan student yang lebih holistik adalah dengan, kami adakan lagi banyak program-program uh, mobility, mm -hmm. jadi kita buka lah peluang tu. Uh, lebih untuk student ni join program program ni dan dia orang experience bukan sahaja dalam orang kata negara ataupun dalam universiti tapi juga di luar. Mm -hmm. uh, dan um kami I mean benda tu dia bukan universiti sajalah. Kiranya benda ni juga dia akan jatuh kepada kelab-kelab persatuan mm -hmm. untuk macam mana uh, student daripada kelab-kelab dan persatuan ni sendiri um approach ataupun tarik lagi student untuk menjadi one of them. Mm hmm. Faham? Jadi um, uh, yeah, berkenaan dengan soft skill yang perlu diterapkan tu Ya yeah, banyak sebenarnya kalau universiti Betul. ni sebenarnya uh, saya suka dengan kata-kata universiti ni Dia bukannya jual ilmu semata tapi dia jual uh, universiti lifestyle universiti itu sendiri Kalau di universiti mungkin kalau di kelas kita dah penuh dengan uh, Yalah nak ambil yang credit hour tu banyak subjek nak kena belajar Betul. revision lain uh, assignment lain Uh, sikit penat sebenarnya. Mungkin faktor itu juga menjadikan pelajar-pelajar uh, ni mungkin ada sedikit sebilangan pelajar yang ada masalah mental, kesihatan mental dan sebagainya. Mungkin menyumbang juga daripada ialah kepenatan belajar. Pendapat Charles macam mana? Okey, uh, seperti mana kita tahu, uh, kita as a student, nak tak nak, kita ada banyak assignment. Hmm. Banyak. Kita ada test, test pula dua kali semua. Hmm. MPP dulu. lagi. MPP lagi. Oh. Program lagi. Hmm. Uh, balik tu kita punya niat kita yang asal sebab mm -hmm. kita nak uh, kalau kita aktifkan diri kita mm -hmm. kita kena pengurusan kita lah. okey mm -hmm. dan dari segi uh, dari segi mental health lah mm -hmm. okey uh, memang okay, saya akui uh, banyak student-student sekarang yang ada anxiety tiba-tiba ada anxiety tiba-tiba ada bipolar dan macam-macam lagi mm -hmm. mental health dia kadang-kadang depress uh, disebabkan macam-macam benda jadi ah uh, kita dekat universiti kita ada platform di mana kalau sekiranya mereka ada masalah dari segi kesihatan mental pergi ke Uh, pusat kaunseling universiti. Mm -hmm. Uh, saya rasa universiti lain pun ada juga. So di situ kita ada uh, kaunselor yang sangat saya rasa sangat hebat di mana dia boleh ka boleh kaunselingkan pelajar-pelajar uh, mm. yang ada masalah kesihatan mental ni sendiri. -hmm. Mungkin lebih pandangan lain Hmm, oh. Kalau di UMPSA um, Saya uh, Ya mungkin belajar ni Di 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 bandar Mereka boleh keluar Untuk mencari Saya tak pernah sampai ke UMPSA Saya tak pernah sampai ke Unimap Saya tak nak cakap apa-apa okay. Tapi kalau di UMPSA Macam mana cara orang ni uh, Boleh katakan healing Haikal dan kawan-kawan Pernah healing Sama Sampai Biasanya, pagi tak balik <laughs> Tak adalah <laughs> Okey jadi macam healing tadi kan Kebiasaannya Macam di UMPSA ni uh, Kalau cara-cara Salah satu student lah Untuk healing Mungkin hmm dari segi orang kata hiking sebab ada juga gunung-gunung -gun terdekat yang sekitar lah dan ada juga kita ada sungai-sungai yang terdekat jadi orang kata kita have fun bersama kawan-kawan di hotel bukan bukan hotel sungai <laughs> sungai okey okey okay. okay, okay. <laughs> itu itu cara haikal dan kawan-kawan lah tapi sebenarnya healing di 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 uh, dalam waktu belajar ni pun sebenarnya satu keperluan Duh. kalau uh, Aisyah macam mana apa pendapat pendapat saya mm -hmm. untuk macam mana student nak healing. Ha, sebab ialah kurangkan masalah mental di universiti. Hmm, saya yakinlah sebenarnya memerlukan masa sendiri tu pun sangat penting. Tapi hmm. ada juga yang ialah uh, saya pun, um, job scope saya lah, waktu saya MPP, saya memegang uh, portfolio mahasiswi kan. Mm -hmm. Ada ramai juga lah yang mahasiswi yang, biasalah perempuan kan, dia dia tu lebih kepada emosional. <laughs> Kadang-kadang tu, dia terlebih emosional okay. sampai Ada juga tak yang tahu ngana. kan. Uh -huh. Macam tak tahu nak uruskan uh -huh. macam mana. Uh -huh. Tapi, polis pun sebenarnya dia salah satu negeri healing. Ah, ah, betul Kan pernah tengok cerita hasrat kan Timah Taso ah, Timah Taso Eh kata hmm. tak pernah datang Pernah datang <laughs> polis oh, <laughs> itulah, itulah antara yang keperluan Sebab apa belajar ni Ya belajar pun belajar juga Tapi keperluan untuk kita Cari masa sendiri Cari balik diri kita yang sebenar Jadi kita sendiri tu adalah satu perkara yang penting Untuk kita nak healing Stop kejap Dan kita jadi balik pelajar yang terbaik dan cemerlang. Kita ada lagi, kita nak bincangkan mungkin dalam 12 minit lagi. Kita akan kembali selepas sini dalam Lensa IPT. Baik, Lensa IPT hampir melabuhkan tirainya. mungkin okay, kita nak dengar sedikit apa antara harapan, cadangan mungkin dari pihak universiti ataupun ke pihak KPT sendiri untuk tahun 2024, Cheryl. Cheryl. Okey, first kali daripada uh, universiti lah. Mm -hmm. So saya berharap uh, kepada semua mahasiswa-mahasiswa, universiti semua, mm -hmm. uh, jalankan kalau boleh anda semua lebih cakna terhadap pemekasan mahasiswa. Sebab mm -hmm. apa kita tahu pemekasan mahasiswa ni sangat penting mm -hmm. uh, pada masa sekarang ni. Jadi uh, untuk dari segi KPT uh, pula, uh, kita pun dah ada uh, Perdana Menteri baru, Datuk Zamri. Okey, saya berharap mereka uh, uh, Datuk Zamri dan juga KPT memberi nafas baru. Hmm. Uh, tentang pembekasan mahasiswa itu Sebab apa ma Pembekasan mahasiswa itu Dah bagus lah Cuma memberi nafas baru Mungkin idea yang, yang Lebih baik dan hmm. sebagainya Contohnya Contohnya maybe uh, Kita dah sekarang Dari segi pembekasan Kita ada masalah Dari segi pengurusan kewangan hmm. Macam Dekat universiti uh, Kita dah Nak buat benda itu Tapi agak sukar Dari segi nak kena Buka akaun dan sebagainya So Mungkin dari PKT Mungkin ada cara Yang lebih mudah uh, Macam itu hmm. Kalau Aisyah pula macam mana Harapan dan juga cadangan Di Unimap Um, harapan saya, saya rasa mungkin lebih dekat kepada mahasiswa itu sendiri. Mungkin harapan saya uh, sebagai seorang mahasiswa untuk tahun 2024 nanti, uh, nanti dengan apa yang kita empat orang telah berbincangkan tadi kan, uh, saya boleh... Uh, konkludikan bahawa jadilah seorang mahasiswa yang holistik hmm. bukan sahaja kita, ya betul kita datang ke universiti adalah uh, tujuan utama kita adalah untuk belajar which is academic, hmm. tapi disebabkan dengan tadilah dengan pasangan graduan lagi kita sebenarnya student ni je macam sama satu cuma hmm. solutionnya adalah sebenarnya adalah kita sendiri hmm. untuk menjadi mahasiswa yang lebih proaktif hmm. uh, Uh, aktif dan bukan sahaja berfokus kepada akademik lah. Hmm. Uh, okay. dan ambil lah, kalau boleh uh, di universiti tu, ada peluang apa-apa, ambil je lah peluang hmm. tu. Uh. Baik. Okay. Kalau Haikal, yang terakhir mungkin ada sikit cadangan harapan untuk bawa ke 2024. Mungkin dari segi harapan saya sendiri itu, uh, saya harap adanya kesinambungan atau penerusan daripada dia. ...permekasaan mahasiswa itu... ...dalam tahun 2023 ini... ...kepada hmm. tahun 2024. Hmm. Mungkin uh, lagi daripada... ...orang kata kita ...bagi ini untuk universiti lah. Hmm. Daripada kita membina... ...mercu-mercu tandi yang besar... ...mungkin kita boleh fokuskan... ...atau menambahkan lagi fasiliti... ...dari segi kolej kedama pelajar itu. Hmm. Uh, supaya orang kata... ...ragi uh, ramailah... Uh, ...mahasiswa ini dapat tinggal di dalam. Hmm. Dan... Uh, ...yang terakhir ada bagi saya... Uh, uh, harapan uh, saya kepada saya punya tim lah di mana insyaAllah pada 12 September 1 ini kami akan menjalani watikah lantikan lah dan dibrandkan daripada nama MPP itu sendiri kepada kesatuan mahasiswa hmm. Uh. InsyaAllah uh, sebelum kita tutup kita nak tanya Haikal dulu apa Azam 2024 <laughs> Azam saya eh? Uh nak kata kurus ah. Huh? Uh, <laughs> uh, <laughs> dah macam ni dah kan uh, tapi mungkin <laughs> azam saya insyaAllah uh, untuk menjadi ah, uh, seorang pemimpin lah mm -hmm. di, di dalam kesatuan mahasiswa ni yang menjadi mm. seorang tanggungjawab dan lebih lagi aman lah ok baik kalau Aisyah pula macam mana apa antara um, azam. azam 2024 Uh, macam saya kalau azam kan disebabkan tahun depan saya akan habis habiskan uh, mm -hmm. uh, apa life saya di universiti oh. jadinya sekarang pun uh, sangat indah saya pun dah habis MPP kan oh, yeah. okay. okay. <laughs> jadi mungkin fokus saya lebih kepada untuk saya mm -hmm. bina saya punya future career mm -hmm. jadi saya lepas ni saya akan go through internship mm -hmm. dan azam saya supaya uh, supaya tadi itulah saya memang berharap agar uh, mahasiswa yang akan datang terutama 2024 akan universiti-universiti akan melahirkan lebih banyak mahasiswa mm. yang um, bukan kita tiga je tapi lebih daripada kami lah yang mm. macam saya ke kan mungkin uh, untuk tahun depan. Okey, baik. Uh, Syarul okey? Okey. Saya <laughs> <laughs> so, tahu Azam yang pertama sihat daripada batuk. Azam yang selain daripada sihat daripada batuk untuk tahun 2024. Tak <laughs> fikir dia tak Okey. Boleh. <laughs> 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 Okey. betul 보도록 sekali. Mungkin uh, kita dah dengar juga antara harapan dan cerangan daripada rakan-rakan kita yang lain uh, dan juga uh, antara azam mereka bagi tahun 2024. Uh, kepada anda sana di luar sana, mungkin anda boleh tinggalkan uh, komen di ruangan komen di bawah apa azam anda untuk tahun 2024 di Facebook dan juga TikTok live. Uh, pastinya um, insya-Allah saya doakan azam anda akan tercapai. Azam saya 2024 untuk jadi seorang yang ya yeah, yang yang kental, yang kuat sabarnya dan juga orang yang lebih berjaya di dunia insyaAllah membanggakan kedua ibu bapa dan pastinya um, dalam kerjaya saya dan juga sebagai seorang pelajar pastinya saya mengharapkan jauh lebih baik daripada apa yang saya ada pada tahun 2023 anda pula bagaimana jangan lupa untuk kongsikan um, Uh, anda punya Azam 2024 dan juga jangan lupa untuk tag ataupun mention kami di Instagram, Facebook ataupun TikTok Azam kami dua Azam 2024. Okey, um, selamat tahun baru 2024. Jangan lupa untuk terus tonton kami di tahun depan pada minggu-minggu yang akan datang. Sama juga pada jam 9 malam uh, TV1 Saluran Berita RTM. Uh, penerbitnya masih sama, Puan Fida dan <laughs> Uh, jangan lupa juga untuk terus uh, tonton uh, Naratif khas Imbasan 2023 Pada hari Ahad 31 Disember 2023 Saya Syarif Islam Assalamualaikum Salam Malaysia Madani Tekad Perpaduan Penuhi Harapan